Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba' Apa khabar sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian Mudah-mudahan yang dalam kesulitan Allah kuniakan kemudahan yang dalam kesempitan Allah kurniakan keluasan yang dalam kesedihan mudah-mudahan Allah kurniakan kebahagiaan amin ya rabbal alamin terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi menonton rancangan program soal jawab terbaik bagi anda pastinya dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru bersama dengan saya dan ayah hakim mohon izin untuk mengendalikan program pada pagi ini sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian hari ini setiap di antara kita ada perasaan sayang sayang kepada negara sayang kepada ahli keluarga sanak saudara jiran tetangga rakan sekerja harta benda akan tetapi ada kala kita sayang kerana manusia dan ada kala kita sayang kerana Yang Maha Esa. Sudah pastilah sayang kerana Allah adalah sayang yang terbaik di sisinya. Oleh itu di pagi ini kita nak membahaskan apakah tanda-tanda kita sayang kerana Allah, bagaimanakah cara untuk kita mendapatkan sayang kerana Allah dan banyak lagi yang akan kita bicarakan bersama dengan ustaz kita iaitu Ustaz FM. Ha, ini bukan frekuensi radio ya, eh, iaitu Ustaz Fuad Mukhtar. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar ustaz? khabar baik selamat hari raya. Selamat hari raya juga kepada ustaz kita cantik bergaya pada pagi ini dan terima kasih juga kepada sudang penonton yang dirahmati Allah sekalian yang ada sebarang persoalan boleh sahaja buat panggilan ke 1800 881677 Atau boleh juga ke ruangan Facebook kami Tanyalah Ustaz TV3 Pastikan soalan berkaitan topik kita Iaitu Sayang Kerana Allah Baik, jadi sebelum kita nak buka kepada soalan Kita nak dengarkan dahulu Apakah sebenarnya yang akan kita uh, cakapkan pada pagi ini Silakan Ustaz بسم الله الرحمن الرحيم، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبركة وسلم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير المحترم العلم علماء في هذا المكان المبارك وخصوصا في بلادنا ماليزيا Yang saya hormati adalah para alim ulama' yang berada di tempat yang berkat ini dan khususnya kepada semua tuan-tuan guru, para masyayikh, para habaib yang berada di dalam negara Malaysia ini. Seterusnya kepada para penonton yang dimuliakan oleh Allah SWT, insyaAllah uh, salam. Uh, hormat daripada saya Salam Adil Fitri uh, Salam Madani Dan begitu juga Salam uh, uh, Hari pekerja Buat yeah, kita semua betul ini eh. MasyaAllah <laughs> Dan kami juga masih bekerja Pada saat ini InsyaAllah Dan begitu juga Dengan rakan uh, sahabat saya MasyaAllah Yang kuat himahnya Dalam bentuk ilmu Iaitu Ustaz Zain ya Hakim Terima kasih Dan kepada semua Teman-teman uh, uh, Yang dimulakan oleh <laughs> Allah SWT uh, Mungkin Ada di kalangan kita Yang dah bermula Puasa 6 mungkin InsyaAllah uh, Selamat meneruskan Ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Adapun topik perbincangan kita Pada saat ketika ini adalah cenderung Untuk kita menceritakan Berkenaan dengan sayang kerana Allah subhanahu wa ta'ala Dan Dalam perbincangan hadis Uh, kita memetik uh, satu daripada hadis sahih yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Imam Tirmizi, Imam An-Nasa'i dan juga Ahmad yang dinyatakan kepada kita uh, daripada uh, Miqdad uh, bin Ma'd al disebutkan kepada kita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda idza ahabba ar-rajul akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu disebutkan kepada kita au kamaqal bahawa nabi bersabda jika seseorang itu mencintai saudaranya ya. idza ahabar rajulu akhahu kalau dia mencintai saudara dia ya. falyukhbirhu annahu yuhibbuhu maka dia mesti pergi beritahu kepada orang tersebut bahawa dia mencintainya dan ini adalah merupakan suatu hadis yeah. yang sahih yang diriwayatkan daripada kitab Abu Daud, Tirmizi, An-Nasa'i dan juga Ahmad. Jadi di sini perkara pertama yang mesti kita fahami bahawa sahih itu bukan hanya datang daripada Sahih Bukhari dan Muslim sahaja. Tidak. kerana sahih itu juga boleh juga pendalilan itu datang daripada Tirmizi, An-Nasa'i dan juga Ahmad seseorang yang hanya memperlihatkan kepada dua bicara iaitu daripada dua tokoh hadis besar iaitu Muslim dan Bukhari tanpa melihat yang lain maka kita akan berada dalam keadaan kerugian walaupun hmm. sebenarnya matan hadis ini yang lebih kurang itu terlalu banyak ya daripada keadaan hadis ini Makna yang sama tetapi ada yang ulama takhrij bagi hadis dhaif tapi ini riwayatnya riwayat yang sahih yeah. kenapa masya-Allah tabarakallah kerana ini membawa kepada faham kita sebenarnya berlakunya permasalahan daripada periwayat yang turun hmm. kerana hadis itu menjadi sahih di atas periwayat yang turun dan juga hadis itu boleh menjadi daif kepada periwayat yang turun dalam memahami konteks hadis ini hadis yang kita bicarakan ini adalah hadis yang sahih tetapi ada banyak hadis yang umpama ini berada pada makam hadis hasan sahih bahkan ada juga berada pada makam hadis yang daif jadi penjelasan pertama adalah martabat hadis ini sahih tetapi dalam banyak juga periwayatan membawa kepada maksud yang sama adalah banyak discussion ataupun perbincangan hadis yang berbeza. Dan hadis yang kita nak bincang pada pagi ini para penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dibawa oleh satu tokoh yang sangat penting buat kita semua masya-Allah tabarakallah yang pastinya kita merasai bahawa ia telah pun memberikan kesan yang sangat mendalam kepada kita kerana masya-Allah tabarakallah tidak ada orang lain yang paling penting untuk kita faham kecuali daripada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bekerja keras untuk memastikan bahawa kita sentiasa berada dalam kefahaman yang jelas dan berada pada keadaan yang sangat akrab dengan Allah Subhanahu wa taala dan ada disebutkan bahawa Miqdam bin uh, Ma'di Ma Qarib ini adalah padanya satu nama uh, bin Amar uh, Al-Qindi Al-Qindi ini merujuk kepada uh, Kindah iaitu tempat Uh, yang mana dia pada saat ketika itu Asalnya kedatangan itu Asyami dan hmm. juga tempat tinggal dia uh, MasyaAllah Tabarakallah Kalau kita mungkin Kalau saya mungkin uh, Asal saya Perak Dia akan jadi Al-Berak uh, <laughs> Kalau macam Ustaz uh, Selangor di, Selangor mm -hmm. Selanjuri ya, yeah. MasyaAllah Tabarakallah ya. <laughs> Dan uh, beliau ini periwayat ini meninggal dunia pada umur 91 tahun Pada tahun-tahun sekilan hmm. Dan MasyaAllah Tabarakallah Beliau adalah merupakan seorang tokoh yang uh, kurang lebih para ulama sejarah menyatakan bahawa beliau meriwayatkan lebih kurang dalam 40 hadis Da'i Hakim 40 hadis dan uh, dalam keadaan 40 hadis tersebut menceritakan bahawa beliau juga adalah merupakan seorang tokoh yang sangat berani menegur pemimpin secara berhadapan bermaksud dia perbezaan ya sama ada dia memalukan ataupun dia uh, menerang dalam keadaan hmm. yang jelas uh, dan dia pernah menegur Muawiyah apabila yeah. dikatakan wahai Muawiyah dia yeah. kata bukankah engkau ini Uh, tahu bahawa Nabi pernah melarang orang lelaki memakai cincin mm -hmm. dia kata, naam, aku tahu dan bukankah kau tahu bahawa Nabi telah pun melarang seorang lelaki itu memakai baju sutera, yeah. maka dia kata ya juga, aku tahu pada saat ketika itu dan dia kata, wahai uh, Muawiyah kamu juga bukankah kamu tahu bahawa Nabi juga melarang orang memakai binatang, uh, daripada binatang buas punya kulit mm -hmm. itu disarungkan pada pakaian, uh, menjadikan pakaian dia, bukankah kamu tahu, maka dia kata, naam, aku tahu yeah. tetapi pada saat ketika ini Masya-Allah tabarakallah. Apakah yang kau lakukan wahai Muawiyah? Hmm. Dan aku sebenarnya menegur engkau kerana aku melihat di rumahmu ada kain sutera yang dipakai olehmu. Ada uh, binatang punya kulit hmm. yang disarung olehmu. Ada pada saat ketika itu emas yang dipakai olehmu. Apa hmm. kata Muawiyah? wahai miqdam aku sebenarnya tahu bahawa yang aku tak akan pernah terlepas daripada teguran daripada engkau dia kata Masya Allah. bukan bermaksud muawiyah ini buruk di sini kita kena hmm. faham yeah. bahawa ini sebenarnya nak bagi tahu bahawa kita tidak semua sahabat Nabi Muhammad itu adalah merupakan ulama seperti hmm. yang pernah kita bahaskan bahawa Abu Bakar As-Siddiq dia tidak tergolong di kalangan ulama daripada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umpama Ibnu Mas'ud hmm. umpamanya uh, Ibnu Abbas yeah. ya masyaallah tabarakallah jadi para penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini adalah perkara pertama periwayat ini turun nak bagi tahu kepada kita dia adalah merupakan seorang yang sangat berani dan tegar dalam dakwah dia hmm. dan disebutkan lagi kepada kita dalam hadis ini iza ahabbar rajul Akhawu kalau kamu cinta kepada seorang itu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu maka hendaklah kamu bagi tahu kepada dia bahawa kamu cinta dan kamu sayang kepadanya. Contoh saya, Naya Hakim. Masya Allah. Uh, I love you because of Allah. Masya Allah. Allah. I love you too <laughs> kerana Allah. Masya Allah. Okey, baik. baik. Jadi, itulah antara perbahasan hadis awal kita berkenaan topik iaitu sayang kerana Allah. Jadi, insya Allah kita buka kepada soalan-soalan yang akan ditanyakan oleh sahabat penonton kita. Alhamdulillah, kita sudah ada soalan yang pertama. Boleh kita raikan Ustaz? Boleh insyaAllah Baik datangnya dari sahabat kita bernama Kak Ju Zabidi hmm. Assalamualaikum Ustaz dan Dai Waalaikumussalam. Bila kita membicarakan mengenai soal cinta kerana Allah SWT Kita berbicara sesuatu yang sangat suci, yang indah dan kukuh dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal Simpul tali keimanan yang paling kukuh, yang paling kuat itu adalah cinta kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan benci kerana Allah. Apakah maksud hadis ini? Mohon pencerahan ustaz. Hashtag biar tahu jangan keliru. Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa Sebenarnya kalau kita uh, memahami bahawa kita menyatakan bahawa kenapa kita membenci ataupun menyukai sesuatu yeah. dan kita akan tahu bahawa uh, kita akan bangun nanti di hari akhirat dengan siapa yang kita cintai siapa Betul. yang kita berkahi dan kita mencintainya kerana Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita kata uhibbuka fillah aku mencintaimu kerana Allah Subhanahu Wa Taala kalau bahasa orang putihnya mungkin uh, Dai Hakim lebih pakar. Ana tabarakallah. Dan kita pun balas-balik dalam bahasa Arab ni ahabbaka alladhi lahu disebutkan engkau akan dicintai oleh zat yang uh, akan menyukai aku kerananya pada saat ketika itu. Dan masyaallah tabarakallah pada saat ketika ini kita jelas bahawa sebenarnya seseorang yang nak, yang cuba, konotasi yang cuba dibawa oleh hadis ini adalah menceritakan kepada kita bahawa um, Mencintai seseorang itu dibuat atas dasar Allah Subhanahu Wa Taala kerana bagi menafikan keterbilatan semua makhluk-makhluk Allah yang kecil ni. Yeah. Sebab makhluk ni dia bersifat hadis, bermaksud dia bersifat baharu. Hmm. Adapun Allah itu bersifat dengan sifat qidam sedia ada dan Allah juga bersifat dengan baqa iaitu kekal. Yeah. Kalau kita mencintai hmm. mak ayah kita kerana Allah, maka hmm. cinta itu akan kekal saudara. Yeah. Tapi kalau kita mencintai mak dengan ayah oleh kerana kita cinta dia sebab dia mak dengan ayah. Yeah. Bapa ramai yang cinta mak dengan ayah bila mak ayah hidup tetapi bila mak ayah dah meninggal dunia sepi kuburan mereka. Hmm. Kenapa sepi kuburan mereka? Masya-Allah tabarakallah dia kata bahawa ustaz uh, ini mak dah tak ada maka saya tak ada ruang lagi untuk balik kampung hmm. tak tak kadang-kadang saya dengar bisikan tak ada orang tua dah kat kampung jadi saya tak balik bukankah ada saudara mara dekat sana betul uh, bukankah ada uh, ahli keluarga dekat sana yang hmm. mesti kita tuntuni mesti kita santuni dalam keadaan itu dan kalau mereka tak ada tak apa masalah untuk kita panggil semua ahli keluarga kita jom kita pergi pergi ziarah kubur hmm. kuntunahaitukum an ziaratul qubur faduruha dalam hadis yang sahih Nabi kata kepada kita bahawa auqamaq dulu aku larang kamu untuk pergi ziarah kubur fazurruha sekarang ini kamu pergilah ziarah kubur orang tua kamu. Yeah. Jadi ini nak bagi tahu kepada kita kalau kita sayang anak isteri kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka insyaallah dia kekal. Tetapi hmm. kalau kita mencintainya kerana dia itu isteri, kerana dia itu anak, kerana keberadaan dan posisinya itu, besok kalau posisinya itu berubah maka macam-macam yang akan didustai. Oleh kerana itu mesti seluruh daripada cinta yang kita ungkapkan dan bicarakan itu adalah hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak bagi tahu kalau saudara berjuang di atas muka bumi ini, hmm. saudara bekerja ataupun saudara yang hari ini kita sambut hari pekerja, saudara cari rezeki kerana Allah Taala. Sedara berjuang menegakkan kebenaran melawan kebatilan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sedara berpenat lelah dalam hidup ya, masya-Allah tabarakallah. Sedara ada dua air yang kita tak dapat ganti, air peluh ayah yang mencari rezeki dan air mata ibu yang tekun mendoakan hmm. kita. Masya-Allah tabarakallah. Dan pada saat ketika itu menjadikan bahawa kita akan betul-betul bersungguh-sungguh buat semua ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala dengan menafikan makhluk kenapa kerana makhluk itu baharu adapun Tuhan itu bersifat baqa Allah itu bersifat dengan kekal Masya yakin. Allah. sebab itu tak dapat tidak kita kena ada perasaan cinta dan perasaan benci cinta untuk melakukan segala suruhan benci untuk melakukan segala larangan baiklah kita nak beristighfar seketika jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan, jangan keliru kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru masih lagi bersama dengan saya dai hakim juga panel kita yang mulia iaitu al fadhil ustaz Ahmad Fuad Muhammad Mukhtar Kita membicarakan topik berkaitan sayang kerana Allah Jadi kepada sedang penonton yang ada sebarang persoalan Boleh sahaja buat panggilan ke 1800 Atau boleh juga ke ruangan Facebook kami iaitu Tanyalah Ustaz TV3 Baik, kita nak meraihkan soalan kedua Datangnya dari Muhammad Hafiz Hafiz Assalamualaikum Ustaz dan Da'i yang dihormati Waalaikumsalam Soalan saya apakah syarat yang Allah SWT letakkan kepada sebuah persahabatan Sehingga beroleh syurga di akhirat kelak Dengan hanya mengasihi dan menyayangi sahabatnya kerana Allah SWT Mohon pencerahan Ustaz Terima kasih #biartahujangankeliru. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Jadi ketika mana kita berbicara tentang soal persahabatan yang boleh bawa kita sampai ke syurga Allah Subhanahu yeah. wa taala ni sebenarnya persahabat, persahabatan ni dia adalah hubungan yang sangat dahsyat mm -hmm. di antara dunia dengan akhirat. Betul. Sebab dalam keadaan yang jelas Nabi sebut dalam hadis sahih Bukhari Muslim man ahabba ayyubsatalahu fi rizqihi. Barang siapa yang ingin diluaskan rezekinya serta dipanjangkan usianya wayun saalahu fi asarih falyasil rahimahu kalau dia nak dalam hidup dia tuhan meluaskan rezeki dia yeah. tuhan memanjangkan usia dia falyasil rahimahu maka hendaklah dia menyambung hubungan silaturrahim dan ini hadis sahih nak bagi tahu kepada kita masya-Allah tabarakallah bahawa faedah yang berada ke atas yeah. dunia ni membawa kepada perjalanan sampai ke hari akhirat dan yeah. kita kena faham bahawa yang menjadi syarat itu adalah Allah Taala dan uh, amal jama'i yang dilakukan oleh kita pada saat ketika ini tajuk ni penting tau sebab umat Islam sedang menghadapi keadaan Perang saudara yang amat dahsyat hmm. pada saat ketika ini yeah. uh, Dan kita melihat seperti mana perang saudara yang sebelum ini Berlaku di Iraq Sampai hmm. hari ini Iraq uh, sebelum ini di bawah pimpinan uh, Saddam Hussein hmm. Tak mampu untuk bangkit lagi Padahal hmm. sebelum ini juga Petronas ada beberapa kepentingan hmm. di Iraq hmm. Dan kita juga tengok di Libya Muammar Gaddafi hmm. Saya ingat dalam satu dokumentari Ketika mana Muammar Gaddafi ini hmm. Pada zaman pemerintahan dia Dia bagi banyak percuma pada saat ketika itu Dia bagi pendidikannya percuma, yeah. dia bagi kemewahan kepada rakyat dia dan berlaku gerombolan untuk menjatuhkan dia kerana kelantangan dia dalam bersuara di peringkat OIC dan dalam Liga Arab mm -hmm. menyebabkan orang tak suka Muammar Gaddafi ini pada yeah. saat ketika itu. Dalam lebih kurang 5-6 tahun setelah mana jatuhnya Iraq, maka Libya juga menyusuli jatuh. Mm -hmm dan hancur. Yeah. Dan pada saat ketika ini kita melihat perang yang berlaku pula di Sudan. Mm -hmm. Sehingga alhamdulillah uh, kita melihat usaha daripada Uh, pihak pemerintah untuk bawa balik rakyat kita yang masih ada di sana kurang mm. lebih yang telah pun berdaftar di konsulat lebih kurang 30 orang lebih begitu mm -hmm. dan apa yang saya boleh nyatakan di sini inilah masalah yang besar mm -hmm. kerana hari ini ramai orang tak faham lagi apa sebenarnya yang berlaku di Sudan mm -hmm. kerana sekitar pada waktu kita ber PKP sebelum itu yeah. berlakunya kejatuh ya ke kejatuhan pemerintah mereka yang digerakkan oleh tentera ...dan pada saat ketika itu dibangunkan oleh jeneral uh, Abdul Fattah yeah. yang pada saat ketika itu dia ada pimpinan dia ...dia ada pengikut dia yang sangat jelas pada ketika itu digelarkan juga sebagai jeneral Hamati ataupun Hamdan Daglu mm. dan apa yang konflik yang berlaku di Sudan ini menyediakan kita kerana di Sudan ini, Dai Hakim lebih mm. kurang 90% adalah orang Islam Masya Allah. di Sudan ni kalau orang nak belajar bahasa Arab Sudan adalah di negara yang antara yeah. negara yang baik mm. sebenarnya kalau nak belajar bahasa Arab dan Sudan ni dia identiti orang Arab Sudan ni kita tahu dia di antara negara di Afrika yang besar mm -hmm. dan Islam juga besar dekat sana dan kita tak dapat nafikan sebenarnya Petronas juga ada kepentingan mm -hmm. di Sudan mm -hmm. dan akhirnya apa yang berlaku uh, perang di Sudan pada saat ketika ini juga konflik kuasa besar dunia mm -hmm. kerana kalau di arah selatan itu yang kita boleh nyatakan ia disokong oleh United States mm -hmm. manakala di blok bahagian utara di Sudan Uh, yang dipimpin oleh Jeneral Abdul Fattah itu disokong oleh pihak uh, China dengan Rusia, mm. begitu juga dengan Saudi Arabia, begitu juga dengan, dengan UAE. Mm. Dan cuba kita tengok berapa banyak lagi negara umat Islam yang mm. menjadi medan tempur untuk negara kuasa-kuasa besar ni. Ini yes. masalah kita pada hari ini. Berapa banyak lagi negara umat Islam yang akan menjadi tempat lapangan untuk negara uh, besar kuasa-kuasa mm. itu untuk jadikan negara kita sebagai Uh, tempat untuk mereka berperang mm. dan sebab itu saya sangat menyeru kepada seluruh daripada kita agar mendoakan kita teraman ini kerana mm. kita dapat lihat bahawa masalah ini akan berlanjutan dengan lebih besar yeah. kerana umat Islam sendiri ini Pertempuran umat Islam ini, mm -hmm. karena tidak ada lagi kasih sayang dan cinta di kalangan mereka. Yeah. Jadi sebab itu saya nak bagi tahu di sini kita tak boleh dimomokkan dengan kuasa-kuasa asing yang cuba datang kepada mana-mana negara umat Islam mm -hmm. dan juga menyebabkan kita jatuh dan kecundang. Yeah. Dan isu di Sudan ini. Sehingga satu tentera militer hmm. berlaku penentangan dengan para militer yeah. ataupun kita sebut dalam keadaan itu dan mereka menggunakan seluruh aset ketenteraan hmm. termasuklah jet fighter dan menyebabkan kemusnahan. Di Sudan pada hari ini Allah. Dan umat Islam Mesti mendoakan Kenapa Sebenarnya memang kita melihat Oh ini dua tokoh Islam Yang berperang Tapi tidak Kerana punyanya Pengaruh kuasa asing Yang masuk campur Dalam urusan ini Jadi hmm. saya nak beritahu Kepada anda semua Nilai keamanan Yang berada di tanah air ini Adalah nilai yang besar Betul Daripada zaman kemerdekaan Sampailah hari ini Kenapa Kerana kita hmm. Mengamalkan budaya Sayang kerana Allah SWT hmm. Dan di Sudan Kita dikhartum khususnya Kerana hmm. Pertempuran kematian telah pun melebihi 400 orang, orang yang tak bersalah, uh, para militer dan para militer sedang melakukan pertempuran mereka. Kita doakan mudah-mudahan Allah menurunkan kejayaan dan Allah menurunkan ketenangan kepada mereka, Amin. menurunkan ego dan berikan kejayaan kepada Sudan. Amin. Setelah nanti insyaAllah. Sebab itu hari ini perlu kita pupuk rasa cinta di antara yeah. kita untuk kita hilangkan rasa benci sesama kita. Baik. Allahum kita ada seorang pemanggil di talian, Ustaz. Yeah. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Dai Hakim, Pak Ustaz Ahmad Fuad, yeah. Muhammad yeah. yeah. Saya Omar bin Abdul Majid dari Felda Cini Timur 3. Makan pahang. Yeah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam, ha Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa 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 Selamat hari wa raya tuan ya yeah. selamat raya juga kepada <laughs> dai dan uh, ustaz ya jadi soalan saya begini ustaz semua orang faham apa dia sayang kalau tak ada perasaan ini saya pun tak tahulah bukan manusia yang normal lah yang <laughs> Tak, tak kenal apa itu sayang jadi soalan saya binatang buas pun dia sayang kanak sedangkan kita ni kadang-kadang ada yang tersalah letak sayang itu tak kena pada tempatnya ustaz ya yeah. Soalan saya, apakah garis panduan yang Ditentukan yang dibuat oleh Islam Untuk kita ni sayang kerana Allah Jangan sayang secara ungu tertuli hmm. Anak balik ke rumah tak setolak subuh pun tak, tak apa Jadi ini adalah tak kena pada tempatnya Ustaz Jadi saya mohon pencerahan Ustaz Apakah garis panduan yang betul Supaya kita ni tidak meletakkan kasih sayang Sayang kita tu kepada anak secara ungu tertuli Tidak mengikut garis panduan yang ditentukan oleh Allah SWT Kerana sayang kerana Allah ini akan kekal selama-lamanya sayang kita kepada anak dia akan hilang juga ustaz itu soalan saya ustaz dan dai Na senyum nampak gigi ada rezeki kita jumpa lagi terima kasih banyak ustaz Allah. dan dai assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada tuan omar dari pekan pahang atas soalan dan juga pantun yang sediakan kepada kita cantik soalan beliau berkaitan hmm garis panduan dalam kita nak menyanyangi sesuatu perkara contohnya anak dan juga keluarga kita. Ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh salam kalau kita melihatkan apa yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam al-Quran a'udzubillahi minasyaitanir rajim ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah disebutkan wahai orang-orang yang beriman Janganlah harta benda kamu, anak-anak kamu itu melalaikan kamu daripada mengingati Allah. Dan disebutkan kepada kita surah Allahul Alil Azim, apabila garis panduan pertama untuk kita mencintai anak harta benda kita itu adalah dia tak jadikan kita ini terlupa untuk ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, kita meraikan anak-anak kita kasih sayang kita kepada yeah. mereka dan jangan sampai anak-anak ni masya-Allah tabarakallah kita menjadi seorang suami yang tak boleh nak tegur anak-anak kita dia sebenarnya kita juga tak boleh nak tegur isteri kita sebagai hmm. seorang ibu pula dia mesti ada pengaruh terhadap anak dia dan saya nak beritahu, masya-Allah tabarakallah kasih sayang cinta kepada anak ni satu je menyelamatkan masa hadapan mereka Betul. dan masa hadapan mereka itulah kerja keras yang orang tua kena ke, uh, memberikan kasih sayang ke atas mereka dalam keadaan yang amat dahsyat dan kita dapat tengok macam mana Rasulullah mendidik Fatimah Az-Zahra yeah. Ya ini dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ah, memberikan kepada Sayyidatina Fatimah uh, pendidikan agama yang sempurna nasihat yang sangat baik bahkan begitu juga nabi menegur aisyah radiyallahu anha yang merupakan isteri kepada baginda nabi muhammad sallallahu wasallam kalaulah seseorang itu membisukan mulut mereka ataupun menjahitkan bibir mereka daripada meletakkan teguran-teguran yang nisbahnya kepada agama kepada keturunan mereka itu mereka tak sayang anak mereka saya nak berikan beberapa idea kepada rakan-rakan penonton dekat luar sana pertama kalau kita rasa tak boleh dan tak mampu untuk kita menegur anak kita bawa dia pergi dengar kuliah subuh hmm. bawa dia pergi dengar kuliah maghrib <laughs> dari hakim masya-Allah <laughs> tabarakallah dengar elok-elok sebab so, dari hakim ni Sinikal dia pun dalam juga masya-Allah tabarakallah dan nasihat juga bagus dan pada penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kalau kita tak boleh buat begitu mesti atobarakallah tengok dan lihat suasana agama dalam keluarga kita yeah. sebab para penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahuwataala mencintai anak dengan isteri adalah mesti mencintai dengan dasar agama mm. contohnya apa dengan bangkitkan mereka untuk solat berjemaah Betul. dan makan dalam keadaan yang berjemaah pastikan mm. anak isteri kita keluar rumah tutup aurat dan mata kita bila tak berkenan tengok pakaian isteri, mata kita tak berkenan tengok pandangan anak, jangan bagi anak keluar kalau kita rasa tak setuju dengan pakaian itu. Kita hmm. tak boleh ikut barat. Modul barat pada hari ini adalah modul yang menganggap ayah sebagai rakan. Barat hmm. tak berjaya dalam soal keluarga pada hakikatnya. Yeah. Kerana jumlah penceraian di barat itu lebih menggetirkan kita, lebih hmm. menggerunkan kita berbanding di jajahan-jajahan uh, ataupun kawasan-kawasan umat Islam. Hmm. Dan insya-Allah tabarakallah dan hubungan keluarga mereka juga tidak sukses pada hakikatnya. Kerana kata mereka psikologi, psikologi, psikologi. Ini <laughs> ini idea barat ini. Sepenuhnya kita kena mendia anak, raikan psikologinya. Sepenuhnya. Betul. Apakah Islam tak bersyakap juga soal psikologi? Mm -hmm. uh, kalau kita sebut pandangan Imam Fakhruddin Al-Razi antara ulama' yang hebat. Begitu juga Al Imam Al-Ghazali rahimahullah. Itu ulama' psikologi itu juga. Mereka menyatakan bahawa ketika mana meraikan psikologi. Psikologi mesti dididik melalui syariah Allah SWT. Psikologi memerlukan imam. Kerana psikologi bukan hanya bermain dengan sentimen semata-mata. Karena hmm. Kerana bila psikologi bermain dengan sentimen, akhirnya orang akan jadi liar tau. Hmm. Hanya dia kata, saya nak kebebasan. Inilah cara saya yang sebenarnya. People <laughs> kena terima saya. Macam kata Barakallah. Ah, macam kenal je tu kan. Macam Tuan Barakallah. Oh, orang kena terima saya. Ah, uh, dan perkara ini berlaku. Jadi sebab itu saya nak bagi tahu, psikologi mesti didorongi dengan syariat daripada Allah SWT teguran, membangunkan hmm. anak daripada sudut mental. Mesti bangunkan anak daripada sudut mental, bangunkan anak daripada sudut fizikal, Betul. bangunkan anak dengan penghargaan kepada mereka dan bangunkan keluarga kita dengan rahmat daripada Allah SWT. Yang paling penting, jangan sampai kita terlupa dan mengabaikan Allah sebab Tuhan kata, humul khasirun. Sebab mereka yang jaga anak, jaga harta, jaga isteri sampai lupakan Allah. Mereka itu adalah orang-orang yang rugi dan akhir. Ya yeah, betul. Dan sudah pastilah garis panduan yang terbaik untuk kita buat kata Ustaz tadi. Ialah Al-Quran dan Hadis. Yeah. Yang perlu kita dalami untuk pedoman dan panduan dalam kehidupan kita. Baik. Kita ada seorang lagi pemanggil Ustaz. Ya. Yeah. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ismail. Yeah. Okey soalan bagi ini saya tanya Ustaz. Ya. Yeah. Uh, bagaimanakah nak jadikan sifat sayang kerana Allah yang ada pada Rasulullah SAW sebagai contoh pada umat Islam masa kini hmm. agama dapat dan jalan di akhirat telah. Hmm. Nah, itu soalan saya bagi ini, terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh wa Terima kasih kepada uh, Tuan Ismail Ma'isa Atas yeah. soalan yang diajukan, menarik uh, Rasulullah adalah contoh dalam setiap aspek yeah. Juga kerana uh, Rasulullah adalah teladan dalam kehidupan kita Jadi bagaimana Ustaz dalam kita nak mencontohi Rasulullah Sayang kepada ahli keluarga, orang Islam Bahkan dan Muslim pun mm -mm. Uh, Rasulullah sayang kepada mereka mm. Silakan Baik Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuhu salam Saya betul bila orang tanya Ustaz bagaimana keadaan hmm. untuk kami mencintai orang non-muslim yeah. Orang muslimnya kita meraihkan mereka dalam, uh, dalam keadaan yang sangat dahsyat Kita hmm. mencintai eh uh, secara Islam kita kerana mereka itu saudara kita. Betul. Manakala kita mencintai rakan-rakan yang bukan Islam kita kerana kita adalah bersifat manusiawi bermasyarakat hmm. menjunjung aspek rukun negara kita. Ya. Yeah. Uh, uh, dalam keberadaan uh, hubungan yang mesra dan keamanan dalam hmm. tanah air kita. Tapi apa yang saya nak sebutkan dalam satu hadis sahih riwayat Ahmad hadis nombor 1430 mendokong hadis yang kita bincangkan di awal tadi disebutkan kepada kita wal ladzi nafsi bi la latadkhulul jannah hatta tukminu wala tukminu hatta hmm. tahabbu aw ala adullukum ala syai'. Disebutkan kepada kita Rasulullah Sallallahu wa Alaihi Wasallam bahawa demi zat yang jiwaku berada di tangannya ini cara nabi nak bagi tahu yeah. yang nabi serius tengah cakap. Hmm. Bahawa hmm. waladhi nafsi biyadihi. Banyak je hadis yang nabi akan mulakan dengan kata dengan sesungguhnya yang yeah. nyawaku berada di tangan Allah hmm. Subhanahu Wa Ta'ala bermaksud kudrat Allah Taala lewat تدخل kami itu tak akan masuk ke syurga dalam keadaan kamu tak beriman kepada Allah dan tidak boleh kamu sempurna keimanan kalian sampai kalian saling mencintai di antara satu sama yang lain Maka Nabi kata, hendak tah, hendakkah kamu aku beritahu apakah perkara yang boleh menyebabkan kamu sayang, kamu cinta di antara Islam dengan Islam yang lain? Hmm. Afsus salam bainakum. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tebarkanlah salam di antara kamu. Yeah. Bila kita jumpa orang Islam, kita hmm. bagi salam kepada mereka. Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hmm. Sana kita mendoakan. Kenapa? Kerana saya juga ...pernah bahaskan bahawa salam ini hanya boleh kita berikan kepada rakan seakidah hmm -mm. kerana maksud salam adalah salam sejahtera ke atas kamu salam itu bukan bermaksud doakan kesihatan dia hmm -mm. tetapi merujuk kepada akidah dia yeah. bila dia kata salam sejahtera ke atas kamu bermaksud sejahtera ke atas akidah kamu yeah. Jadi lafaz salam hanya untuk orang Islam. Mm -hmm. Manakala masya Allah tabarakallah untuk orang yang bukan Islam kita akan sebut selamat tengah hari, selamat yeah. petang, masya Allah tabarakallah. Dan itu akan mendorong kepada keberadaan itu. Dan saya nak tahu kadang-kadang ya perspektif kita pada mm. hari ini kadang-kadang ada pula bila kita hajak betul-betul meraihkan yeah. semua suasana kadang-kadang kita ni. Mungkin meraihkan sebahagian daripada rakan-rakan kita mm -hmm. yang bukan Islam. Kita betul-betul meraihkan dia. Yeah. Tapi satu benda, yang indai hakim. Kadang-kadang mm -hmm. kita terkasar dengan rakan-rakan kita yang Islam. Kadang-kadang bahasa kita lebih kritik dan kritis kepada rakan-rakan mm. kita yang Islam. Tapi, mm. lemah gemalai kita. Bila kita berbicara dengan rakan-rakan kita yang belum lagi masuk Islam. Mm -hmm. Mungkin kita kata sebab nak berdakwah, jadi yeah. kita tunjukkan akhlak yang baik. Mm. Betul. Tapi nilai itu tak berubah. <laughs> betul. Nilai itu tak berubah. <laughs> dia kata, saya baik dengan dia sebab saya nak bagi dia masuk Islam. So, Abang tu rakan kamu yang dah Islam kamu belasah dia, <laughs> kamu kutuk dia, kamu kecam dia. Ini kan benda yang tak baik. Betul. Jadi saya nak bagi tahu dalam ucapan-ucapan. Ini ucapan dalam masa terdekat ni tak lama lagi ni akan ada lagi ucapan berapi-api akan keluar ni kerana mm. dalam beberapa tempo ini akan berlakunya pemilihan. Mm -hmm. Jadi pastikan jangan sampai kita berlaku melakukan bahasa yang keras dan kasar, mm -hmm. terutamanya antara Islam dengan Islam, apatah lagi juga dengan Islam juga yang bukan Islam sebab kita mesti sayang kerana Allah Taala. Saudara kita adalah Islam dan rakan-rakan bukan Islam juga adalah sahabat kita mudah-mudahan Allah yeah. Taala merahmati kita. Apa tanda sayang kerana Allah? Selalulah sebarkan salam ya. kepada saudara sesama Islam. Baik kita nak bertakbir seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya. Dalam tanyalah ustaz biar, biar tahu, tahu jangan, jangan keliru. keliru. Makan rendang jangan beria Jangan sampai pening kepala Hari raya hari bersuka Suka kerana yang maha esa Masih lagi bersama dengan saya Da'i Hakim Juga panel kita iaitu Al-Fadhil Ustaz Ahmad Fuad Muhammad Mukhtar Membicarakan topik berkaitan sayang kerana Allah Baik, kita nak terus meraihkan soalan yang seterusnya Kali ini dari Faz Ismail Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam Adakah benar jika kita cinta, sayang kepada Allah, Allah akan menurunkan ujian yang hebat kepada hambanya? Terima kasih Ustaz dan Da'i. Hashtag biar tahu jangan keliru. Silakan Ustaz. ala Muhammad wa ala alihi wa sahabihi wa salam. Ramai orang yang sebenarnya bila dia kata Ustaz lebih banyak saya beramal ni lebih ramai orang, uh, saya takut diuji sebagai hmm. contoh kalau cerita dalam sebagian hal kan, terutama yeah. dalam darurat Islam kan. Dia <laughs> kata, Ustaz, saya kalau amal ni lagi teruk saya kena. <laughs> dia kata, Ustaz, kalau lagi banyak saya belajar tentang ilmu-ilmu begini -ilmu lagi dahsyat, dahsyat ujian saya. <laughs> Sebenarnya dulu mindset saya macam tu juga. Masya-Allah tabarakallah. Mindset kita memang macam tu Betul. tau kita rasa lebih banyak aku beramal di si Allah SWT taala ni sebenarnya lebih besar ujian yang Allah hmm. Taala akan bagi. Allah orang sebut dia kata ustaz-ustaz ni ujiannya lebih besar <laughs> <laughs> Masya-Allah tabarakallah. <laughs> Jadi sebenarnya apa yang saya nak nyatakan di sini masya-Allah tabarakallah adalah apabila kita sayang dan cinta kepada Allah hmm. ataupun orang itu yeah. meninggalkan Allah sebenarnya dia juga diuji. Hmm. Ketika mana orang itu meninggalkan Allah Kalaupun dia tak rapat pada Allah hmm. dia sedang diuji dengan dia ditinggalkan ha? dia ditinggalkan dan dia meninggalkan Allah Subhanahu yeah. wa taala dan juga disebutkan dalam hadis sahih Muslim wa in akhsabaka shay'un fala taqul lau anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin kul qadarullahi wa ma syaa fa'ala disebutkan dalam hadis sahih bahawa kalaulah kamu itu diuji dengan musibah hmm. yang amat berat dalam kehidupan kamu. Janganlah kamu sebut kalaulah aku buat begini begini mesti aku keluar daripada yeah. masalah ini. Walakin kul qadarullah wa ma syaa fa'ala. Disebutkan bahawa ini adalah takdir dan ketentuan Allah dan apa yang dikehendakinya pasti akan terjadi. Saya yeah. nak bagi tahu para penonton sekalian. Penat tak hidup kat atas dunia ni? Penat tak rasa letih dengan dunia ni? Manusia menekan kita penat tak saudara penuhkan ekspektasi manusia kepada kita penat penat bekerja untuk menjadikan manusia memandang baik kepada kita ni sebenarnya kita memakai satu sarungan palsu yeah. dan kita bekerja keras di hadapan manusia yeah. dan saya nak bagi tahu ustaz apa penatnya kerja public figure ni kerana public figure ni penat mereka adalah mereka memakai satu sarungan senyuman kewujudan mereka di hadapan khalayak umum itu sebenarnya kerja kerana mereka mesti bekerja memperlihatkan kemanisan di hadapan khalayak umum masyaallah jadi saya nak bagi tahu kalau orang tanya apa penat jadi public figure? Itulah penat dia masya-Allah. <laughs> ha itulah penat dia yeah. kerana dia mesti memastikan kemanisan dia di hadapan umum. Ini termasuklah tokoh-tokoh sama ada selebriti mm -hmm. uh, dalam bidang apa pun. Dan apa pun saya nak beritahu kepada para penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu hidup ni penat. Tak sedikit orang dekat Malaysia ni yang bila dia orang jumpa saya dekat tu mm -hmm. ustaz saya naik kereta, masya-Allah tabarakallah bila saya nak pergi kerja, mm. saya stres dekat tempat kerja. Yeah. Saya rasa macam saya nak langgar divider. Allah. Biasa dapat cuti lama, saya tak nak jumpa bos saya ustaz. Mm. Saya tertekan. Mm. Ada yang kata ustaz, saya bila kerja ni ustaz, saya nampak tingkat tinggi, tingkat besar, saya nak terjun bangunan sebab saya tertekan dengan rakan kerja saya sangat mm. toksik. Saya tahu para penonton, anda beruntung dan anda hari ini ada yang selamat. Alhamdulillah aku tak pergi kerja, aku tak jumpa kawan-kawan aku yang hmm. jahat hari ini, yang tekan aku. Saya tahu, saya rasa selamat daripada mulut-mulut rakan-rakan kita yang jahat dan menjatuhkan kita. Hmm. Sama ada mereka jahat ataupun kita yang tak kuat. Itu berbeda. Eh? Yeah. Sama ada dia jahat ataupun kita yang tak kuat. Hmm. Sebab kita bila dah besar ni, kan jadi kuat juga. Betul. Eh? Walaupun kita lemah. Jadi apa saya nak beritahu kepada anda semua. Ini sebenarnya adalah proses untuk menjadikan kita manusia yang jauh lebih cermelang dan bahagia dalam kehidupan. Anda terimalah dengan lapang dada apapun proses kehidupan. Minta Allah Ta'ala kuatkan semangat Ya Allah, Ya Tuhanku Hanya semangatmu yang ku minta Serapkan dalam jiwaku, Ya Allah Dan jadikanlah aku dapat kuat, Ya Allah Ya Allah, aku datang kerja nak cari rezeki, Ya Allah Untuk anak isteri ku, Ya Allah Ya Allah, aku belajar ke universiti ni Sebab aku nak sukses, Ya Allah Walaupun kadang-kadang aku tengok orang lain mewah, Ya Allah Jadi saya nak bagi tahu kepada anda semua yang penat dalam kehidupan Jangan penat Kalau anda rasa letih Anda rehat saja. Lepas tu anda bangkit Dan teruskan perjuangan Kerana ramai orang yang menunggu Anda untuk capai kejayaan Sebab Ingat Ada kehinaan yang harus kita buktikan Mereka salah Dan ada orang yang kita mesti muliakan Dan darjatkan Kita naikkan dia Supaya mm -hmm. Kita dapat muliakan mereka Jadi para penonton sekalian Kalaupun anda rasa putus asa dalam kehidupan Carilah Allah Buat ruang komunikasi dengan Allah Mudah-mudahan kekuatan itu dapat kepada kita semula Betul Hari ini kalau kita sedih dengan manusia Jangan cari manusia Cari Allah, Allah Untuk kita rasa tenang Berhadapan dengan manusia Allah. Baik, Baik kita ada pemanggil lagi di talian Assalamualaikum Siapa di sana? Assalamualaikum Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. yeah. Ilyas daripada Aitam, Penang. silakan yes, tuan. Assalamualaikum yang bahagia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga dai Hakim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai seorang ayah ni, saya yang ustaz dan juga dai. Allah. Ya. ta'ala kerana Allah mudah-mudahan dapat jumpa lagi. Terima kasih. Jadi masih nanti. Oleh so, saya di sini. Saya um, sayang menyayang apa menya, sayang sahabat ni tak sempurna iman kalau tidak menyayangi uh, sahabat uh, Islam sama Islam yeah. tak, tak hmm. sempurna lah kata iman kita kalau tak menyayangi sahabat hmm. Islam sama Islam dan juga kalau kita ni tak sayang makhluk di bumi ni Allah hmm. bagi amaran makhluk di, uh, di di langit pun tidak akan menyayangi kita hmm. dan juga kita menyayangi sahabat kita um, Uh, semasa pertemuan dan juga berpisah itu juga dikatakan lillahi ta'ala kepada Allah taala untuk mudah-mudahan mendapat syarat di yeah. masa nanti. Yeah. Dan persoalan saya sebagai seorang ketua keluarga, ibu bapa ni, kita terlepas pandang dalam keluarga kita. Hmm. Kita masih uh, sukar untuk mengungkapkan sayang terhadap anak-anak dan juga hmm. isteri kita. Betul. Dan kadang-kadang kita dah keluar terlampau lama ni jadi dah susah nak diungkap. Ya, yeah, ya. Yeah. Jadi kadang-kadang kita -kadang kadang, -kadang, -kadang, kadang kita terlepas cakap kata sayang mungkin isteri ke anak-anak ni kata sebab apa yang mengatakan begitu? Hmm. Dah hilang ada buang tak pian dekah? Ya. minta pencerahan bagaimana yeah. kita nak dalam keluarga terlebih dahulu kita nak mengungkapkan kasih sayang terlebih dahulu sebelum kita pergi kepada sahabat-sahabat di luar hmm, tu. Betul. cara daripada ustaz. Baik. Nah itu saja terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih kepada Tuan Ilyas yang sudi bertanyakan soalan kepada kita Betul, hari ini kalau kita perhati dan teliti Kita dengan orang luar begitu rapat Begitu I love you, I fall in love with you kan Tapi dengan keluarga kita mungkin kita agak sedikit janggal mm -mm. Ataupun dalam tempoh yang lama kita rasa uh, kurang erat Bagaimana Ustaz? Di sini kita boleh belajar daripada barat Hmm. Uh, kelebihan barat adalah mereka suka mengekspreskan yeah. uh, cinta mereka masyaallah tabarakallah hmm. uh, dalam keadaan tersebut dan yeah. itu sebahagian baik hmm. daripada barat yang kita hmm. jadikan rujukan hmm. dia tak sama macam ibu ayah dekat asia ni ha <laughs> uh, ibu ayah dekat asia ni kalau dia dah mula panggil nama panjang tu bermaksud akan ada hukuman <laughs> military yang akan terjadi tanda tanda eh tanda-tanda <laughs> dan saya nak bagi tahu okey sebelum kita merujuk kepada uh, kalimah yes. kasih sayang saya nak ceritakan bahawa pernah tak uh, Dai Hakim kan kita mm -hmm. dengar orang-orang yang bukan uh, ahli keluarga kita yeah. dia panggil nak uh, orang tua-tua kita yeah. orang Melayu kita nak betul memang kena nak sekali walaupun dia bukan mak kita pun so kan you. kita pun mula terfikir macam mana aku jadi anak dia <laughs> macam tu daripada kan? mana, mana pertalian kita mm. kan saya nak bagi tahu sebenarnya budaya Seorang pak cik memanggil mm. um, orang lain sebagai wahai anakku ataupun nak itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Jadi sebenarnya orang Melayu kita ni dah amalkan sunnah banyak mm. tapi kadang-kadang kita tak perasan. Bila yeah. kita nampak anak orang contoh anak mm. orang jumpa kadang-kadang saya ni baru lah jadi bapa 10 bulan. Kadang-kadang mm. jumpa anak orang saya panggil anak. <laughs> orang pandang saya serong dia kata anak tak apa ya? <laughs> anak tak lah ha, okay. kan? Anak tak apa, <laughs> jangan yang lain kan. Masya-Allah tabarakallah. Dia Sebenarnya kena faham kerana kita merujuk kepada hadis riwayat Muslim hmm. hadis nombor 2151 yeah. Anas bin Malik ini adalah anak orang lain masyaallah dan dia adalah Merupakan anak Malik radiyallahu mm -hmm. anhu yeah. Dan disebutkan kepada kita pada saat ketika itu qala <coughs> li rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bunayya disebutkan telah berkata kepadaku hmm. nabi sallallahu alaihi wasallam wahai anakku yeah. ya bunayya nabi sebut kepada Seorang lelaki yang berkhidmat untuk Dhanas bin Malik ni hmm. kerja dengan Nabi daripada muda kan? Menjadi ahli ikhmat kepada Nabi Muhammad hmm. SAW. Bayangkanlah kalau Nabi memanggil wahai anakku kepada... Uh, uh, kepada uh, orang yang membantu dia apa agaknya bahasa yang nabi akan panggil kepada anak-anak yang lain hmm. jadi saya nak sebut dalam kada sini ada juga kitab yang sebut ia bunaya ada kitab ia bunaya dan sebutkan kepada masyarakat barqalah kepada kita budaya untuk menyebut wahai anakku wahai istriku wahai suamiku Kebiasaannya bila nak marah kalau kita gunakan perkataan wahai isteri ku wahai anak aku dia mesti tak jadi marah. Hmm. Saya tak pernah jumpa orang marah wahai isteri ku. <laughs> <laughs> itu dah macam soalan apa wahai apa fulan bid fulan <laughs> itu dah macam talqin ya. Ustaz Tapi dia kata wahai isteri ku hmm. dalam keadaan yang jelas yeah. dalam keadaan yang kasih sayang di antara mereka. Hmm. Dan saya nak bagi tahu kepada ibu dan ayah hmm. di Asia ni terutamanya hmm. dia adalah sebutlah kasih sayang kepada keluarga kita betul uh, broken family ni banyak kat luar sana mm -mm. keluarga yang berpecah belah yang mm. rosak saya bagi tahu kebiasaannya mereka ni sebab dahagakan kasih sayang mak dengan ayah ni dia turun tau turun saya nak bagi tahu siapa yang mm. dia saya minta maaf ya siapa para penonton yang sedang dapat ibu dan ayah yang tak pandai untuk sebut perkataan kasih mm. sayang mm -mm. yang pertama maafkan mereka mm -mm. kenapa kena maafkan mereka sebab sebenarnya mereka memang tak pandai dan mereka tak dapat belajar soal itu mm -mm. waktu kecil mereka anda kena kena maafkan orang tua anda. Mm. Sebab mak ayah anda dia tak biasa bahasa lembut. Orang yeah. dulu dia kadang bahasa dia dia ikut mana yang sempat yeah. dalam keadaan itu. Maafkan mereka. Mm. Yang pertama, kalau anda boleh educate, mm. educate dengan mulakan wahai ayahku, mm. wahai orang yang berjuang untuk kehidupanku. Anda educate mereka dengan mm. perkataan tersebut. Yeah. Itu yang pertama. Pertama maafkan orang tua kita yang tak boleh cakap sedemikian sebab mereka tak ada ruang belajar dulu ya yeah? mm. mungkin mereka datang daripada keluarga yang miskin hidup yeah. mereka lebih fokus untuk nak cari wang daripada Boleh. kasih sayang mm -mm. ya yeah? betul mm. bila keluarga sukar miskin kadang-kadang mereka ada lebih banyak masa nak fokuskan wang daripada kasih sayang ini mm. berlaku hakikat dia mm -hmm. dan yang keduanya kalau ada masa educate ataupun berikan pelajaran dengan kita berikan contoh yeah. bukan kita mengajarlah yang ketiga masyaallah tawakal adalah berazam untuk menghentikan uh, Penurunan bahasa keras Ataupun penurunan hmm. Kegagalan Menyatakan emosi tu Kata Okey Kalau aku ada keluarga Aku takkan buat Macam ni aku rasa ni Yang tak buat yang hmm. baik Daripada mak dengan ayah Aku teruskan Yang kurang baik Aku hentikan Kena berazam yeah. begitu Ini tiga perkara Yang kita kena buat Ketika mana kita bercadang hmm. Untuk bina Keluarga yang bahagia Betul lagi, lagi hari raya ni Bila kita kata minta maaf Orang dah rasa biasa Dengan ha -ha. perkataan tersebut Jadi Banyakkan minta maaf dan lagi kepada ibu dan ayah kita Baik kita nak bertasbih seketika Jangan ke mana-mana Teruskan bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan Jalan keliru Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru, masih lagi kita membahaskan topik Sayang Kerana Allah bersama dengan guru kita Ustaz Ahmad Fuad Muhammad Mukhtar. Baik, bila sebut tentang uh, Sayang Kerana Allah, antara perkara yang perlu kita buat ialah dari sudut sebutan ataupun ungkapan. Jadi ada satu soalan yang ditanyakan oleh sahabat kita iaitu dari Intan Zurina Abdul Razak. Mari kita lihat soalannya. Assalamualaikum Ustaz Da'i dan warga Tanyalah Ustaz Waalaikumsalam, Waalaikumsalam wa Bolehkah lafaz sayang awak kerana Allah Kita lontarkan kepada sahabat-sahabat bukan Islam Terima kasih Ustaz Silakan Baik Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh Um, dalam apa pun perbuatan kita bila kita niatkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala kita mencintai dia bukan kerana kekafirannya dalam hmm. kalimah ini juga pernah disebut oleh Al Habib Ali Al Jufri dia yeah. kata dia mencintai orang Kristian hmm. bukan bermaksud dia redha dengan agama Kristian hmm. tetapi bermaksud dia redha dengan ajaran yang dilakukan uh, Afwan, dia redha dengan hmm. orang yeah. tersebut MasyaAllah Ta'ala Barakallah hmm. sebagai seorang manusiawi yeah. dia bukan bermaksud uh, ketika mana seorang itu tidak beriman kepada hmm. Allah Taala kita MasyaAllah Ta'ala Barakallah tak terima dia jadi perkara pertama adalah apabila kita mengucapkan persoalan sayang awak kerana Allah Subhanahu Wa Taala pertama mm. hukumnya harus yeah. kerana tidak ada larangan soal itu mm. okey manakala kita boleh melihat juga soal uh, bagaimana ustaz saya melibatkan yeah. Allah dalam ucapan-ucapan saya kepada orang kafir mm. kita biasa masyaallah tabarakallah bila ada orang bersin yeah. dan hakim mm. kan kita akan sebut alhamdulillah maka orang pun akan sebut irhamkumullah mm. orang semua macam tu yeah. suatu hari dalam hadis riwayat bukhari dalam kitab adab al-mufrad mm. menyatakan kepada kita bahawa kanal yahudu yata tosuna in the nabi tiba-tiba mm -hmm. satu -tiba, suatu hari ada orang Yahudi bersin <laughs> orang Yahudi ni kadang-kadang kan, -kadang, ustaz ha. member Cina saya bersin nak jawab macam mana nak jawab macam mana masyaallah <laughs> tabarakallah ustaz member India saya bersin mm -hmm. dia bukan Islam apa yang saya nak jawab? Ah para yeah. penonton dengar video ni elok-elok video yeah. pula kan. Dengar cakap, <laughs> macam ta biasa pula kan. Masya-Allah tabarakallah. Okey, jadi dengar siaran ni kita elok-elok mm. masya-Allah tabarakallah. Baik, Nabi sallallahu alaihi wasallam dinyatakan kepada kita kanal al-yahudu yata'atu sunah nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka khas di tengah ustaz ni kita nak kongsikan bahawa dulu ada orang Yahudi ni, yeah. dia bersin sebelah nabi kan masya-Allah tabarakallah. Mm. Dan yerjuna ayyakula lahum yerhamkumullah Dia sebut yeah. Yeah. dan dia waktu itu berhajat supaya Muhammad sebutlah uh, yarhamkumullah mm -hmm. sebutlah sebab aku nak rasa juga Maaf. macam mana yang kamu sebut kepada orang Islam yeah. supaya Allah taala merahmati kamu orang pun <laughs> nak tunggu agaknya apa yang nabi respon kepada orang Yahudi yang bersin mm -hmm. dan nabi sebut dalam keadaan ketika itu fayaqul nabi kata yahdikumullahu wa yuslihu balakum Maaf. nabi kata dalam keadaan jelas yahdikumullahu Mudah-mudahan Allah Taala memberikan hidayah kepada kamu wa yuslihu balakum petunjuk kepada kamu dan memperbaiki keadaan kamu. Jadi di sini saya nak kongsikan kepada semua para penonton kita. Jawapan tadi kita dah sebut harus. Yeah. Manakala kalaulah ada orang yang bukan Islam bersin hmm. ...janganlah tuan-tuan sebut... ...yarhamkumullah... ...karena rahmat Allah ini... ...turun kepada orang yang tidak mesyirikan Allah... Hmm. ...turun kepada orang yang tidak mengkufurkan Allah... Yeah. ...jadi kalau kita dengar orang yang bukan Islam kan... Uh, Masya-Allah dia bersin mm -hmm. apa nak sebut ustaz yahdikumullah mm -hmm. mudah-mudahan Allah taala berikan hada, hidayah kepada kamu wa yuslihu balakum mm. dan Allah SWT itu Memperbaiki keberadaan kamu dan mm. ini adalah perkara yang sangat penting dan tak boleh juga kita mungkin dengar ustaz saya dengar ada negara-negara yang menghini mm. Islam ni yeah. ataupun ada negara-negara yang membenci Islam yeah. ni ataupun rakan-rakan kita yang dia ekstrem mm. sebab suatu ketika dulu ni yeah. dalam kisah yang lain sebut kepada kita Tufail berkata inna Dausa kad asat wa abat disebutkan wahai Nabi Muhammad sesungguhnya ada satu suku ni nama dia suku Daus yang mereka tu dah maksiat dan dia tak nak terima Islam Allah alaihim wahai Nabi tolong doakan kecelakaan untuk mereka hmm. Nabi kata apa dia oh bila orang minta wahai Rasulullah tolong doakan kecelakaan untuk orang yang tolak Islam kini hmm. Islam burukkan Islam Nabi pun uh, berucap apa yang Nabi kata Allah Nabi kata Allah Mahdi Dausan ya Allah ya Tuhanku berikanlah petunjuk kepada suku Dausan wahai Allah Subhanahu Wa Taala waktu bihim yeah. dan sampaikanlah mereka ke dalam bumi Madinah ya Allah. Allah. Jadi ini yang Nabi buat ya, jadi kita boleh respon kalau orang bukan Islam bersin pun kita juga boleh kata dalam keadaan saya sayang kamu kena Allah mungkin dengan perkataan itu dia kata Allah wah dia kata betul. siapa Allah ni? ush dia dapat terlintas untuk faham Islam. Buat yeah, sebab betul. Allah. Jadi kita kalau orang bersin kita doakan jangan kita melatah ha, melatah umat ke hijau dan sebagainya. <laughs> Jadi ini antara perkara yang perlu kita perbaiki supaya kita sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu mm -hmm. Wa Taala. Baik, kita ada pemanggil lagi ustaz. Yes, Assalamualaikum, siapa di sana? Wassalam warahmatullahi. Selamat pagi. Mm -hmm. Tak Dandi. Ya, selamat pagi. Azlin dari Beranang Azlin Susan hmm? dari Beranang Okey, silakan yeah. puan. Hmm, jika kita kita sayang sahabat kita. Kita akan mm. cakap sayang kepada Allah, mm -hmm. semoga bersahabat hingga ke syurga. Ya. Yeah. Tapi kita takut nak tegur sahabat kita itu sebab kita takut kehilangan kawan kita daripada yeah. uh, dapat rahmat lah Allah. Mm. Saya. Macam mana baik. cara adab adab kita nak tegur kawan kita? Mm. baik. Okey terima kasih ya. kepada puan Azlin dari Beranang Selangor cantik soalan uh, dari beliau berkaitan adab kita nak menegur ya. supaya kita tak terputus kawan dan hmm. sahabat. Baik, salli ala Muhammad wa alihi wa Um antara orang yang paling kita nak tegur dan susah nak tegur ni kawan-kawan sebenarnya. Uh, Subhanallah tabarakallah. Betul. Gelak eh dengan aku. masya tabarakallah sebabnya Apatah uh, lagi, subhanahu wa ta'ala kita menghadapi rakan-rakan yang mungkin uh, dia satu pengajian dengan hmm. kita dan yeah. mungkin matarbat dia lebih tinggi daripada kita. Jadi, kita nak bercakap, nak menegur dia, dia akan ada kesukaran dekat situ. Hmm. Uh, dan um, sebenarnya, masha'Allah, dia ada pentingnya dekat sini. Hmm. Um, Uh, ketika mana kita berbicara dalam soal menegur sahabat kita ni ataupun orang yang kita sayang kerana Allah Ta'ala kalau kita tegur kita nak putus ukhwah yeah. dan kalau kita tegur kadang-kadang kalau aku tegur aku tak tak dapat kawan dengan dia lagi lebih baik aku tak payah tegur Alhamdulillah akhirnya kawan dia pun hanyut dengan kehidupan dunia jadi apa yang saya boleh kongsikan di sini masya-Allah tabarakallah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pernah menegur Sayyidina Abu Bakar. Mm -hmm. Nabi juga pernah menegur Umar Al-Khattab. Yeah. Dan di antara sahabat dengan sahabat pun pernah berbincang antaranya ketika mana Umar Al-Khattab berbincang dengan Abu Baizah. Mm -hmm. Dan begitu juga ketika mana Umar tak dapat menerima kematian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Abu Bakar menegur Umar. Yeah. Tapi perbedaannya adalah dengan memilih waktu yang tepat hmm, hmm. dan menggunakan istilah yang baik dan kalau boleh saya nak beritahu kawan-kawan pun jangan mudah terasa hati dan jangan niat kata, dia mesti benci aku, yeah. dia nak jatuhkan mm -hmm. aku, dia dengki dengan aku. Jadi sebab itu fikirlah. Dia sebenarnya nak menegur ni kena fikir banyak kali. Betul. Jangan kita fikir banyak kali lepas menegur. Mm -mm. Tapi fikirlah banyak kali sebelum menegur. Masya Allah. Jadi sebelum nak tegur fikir dulu Betul. supaya kita tak menyakiti hati sahabat dan kawan kita. Baik, kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami selepas ini di TV9. Jumpa lagi selepas ini tanyalah ustaz biar ya, tahu kan jangan, jangan keliru sayang kerana Allah habis hilang segala gundah Bila sayang kerana Allah hidup susah terasa mewah Bila sayang kerana Allah hidup biasa terasa barakah Terima kasih kepada anda yang masih lagi bersama dengan kami dalam Tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru Kita masih lagi membicarakan topik berkaitan sayang kerana Allah Dan kita nak terus meraihkan soalan-soalan pagi ini Kali ini pula datangnya dari jejak yang hilang. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i serta semua kru yang bertugas. Waalaikumsalam. Ada dua soalan. Yang pertama, apakah persahabatan kerana Allah ini menjanjikan masing-masing bakal beroleh syafaat di akhirat kelak? Apatah lagi dari sahabat-sahabat yang soleh dan solehah? Yang kedua, apakah tanggungjawab yang perlu ada pada ikatan yang dibina atas nama Allah? Berharap pada pencerahan Ustaz. Terima kasih dari jejak yang hilang. Silakan Ustaz. Bi Allah salli ala Muhammad wa ala alihi wa wa barakatuh salam. Um, ketika mana dinyatakan kepada kita dalam beberapa perbincangan dan persoalan ini Masya Allah Tabarakallah Uh, kita nak berbicara tentang syafaat daripada sahabat-sahabat kita yeah. yang mungkin soleh dan uh, dia masya-Allah tabarakallah memberikan keterjaminan keselamatan True. kita di hari akhirat. Mm -hmm. Dan perkara ini pernah disebut oleh al-Imam Hasan al-Basri ketika mana al-Imam Hasan al-Basri uh, memperbahaskan tentang hendaklah kamu itu pergi mencari persahabatan. Mm -hmm. Malah kata Sayyidina Ali karamallahu wajaha pun dia sebut antara orang yang lemah ni adalah kat atas dunia ni dia tak dapat cari sahabat. Yeah. maka bermaksud dia lemah dia lemah nak kawal keadaan mm -hmm. dia lemah nak kawal rakan-rakan mm -hmm. dan dia dia, dia dia tak ada orang kanan dia yang yeah. boleh bantu dia jadi sebenarnya kalau anda ada sahabat sebenarnya anda mm -hmm. hebatlah masya tabarakallah kan? yang mm -hmm. boleh duduk sama-sama kita susah senang mm -hmm. yang boleh faham kita dia tak 24 jam fikir nak bersaing masya-Allah tabarakallah sebab hidup ni dia bukan persaingan ya hidup ni adalah perjalanan masya-Allah tabarakallah oh, cantik ayat tu ah, cantik ayat tu <laughs> jadi subhanAllah. wa um, dia persahabatan itu yang menjadikan hmm. kita jauh lebih akrab dan yeah. ini mesti dasari dengan cinta seperti mana disebut dalam kitab Ihya Ulumuddin inna hubba qalbi lil muhsin ittiraran disebutkan sungguh Kecintaan hati orang yang berbuat baik merupakan sesuatu yang bersifat pasti. La yustata'u daf'uhu wa huwa jublatun disebutkan kepada kita. Tidak pasti, tidak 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 boleh ia ditolak dan itu merupakan watak dan naluri yang tidak boleh diubah kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya eh Ulumuddin. Dia nak sebutkan kepada kita ni sebenarnya kecintaan hati kita kepada rakan-rakan kita, kepada teman-teman kita, kepada para sahabat kita, kepada grup kita. Kalau di universiti, ada orang buat study hmm. group. <laughs> Kalau di tamat-tamat -tama perumahan, ada group marhaban. Masya eh, Allah. Eh. Uh, mif, uh, apa, miftahil jannah. Yeah. Uh, Lul wal marjan. Hmm. Ataupun apa uh, kumpulan marhaban manusalwa <laughs> masyaallah <Masyarakat laughs> tabarakallah <laughs> uh, <laughs> macam kenal ya tempat tu kan ya? uh, Allah sallallahu alaihi Muhammad ataupun apa pun <laughs> nama-nama rakan atau nama-nama grup marhaban Betul. atau yang lelaki ni dia lain sikit <laughs> uh, kalau lelaki ni dia KK je kedai KK. kopi <laughs> ya <laughs> kedai kopi, <laughs> uh, kedai kopi. jadi masyaallah tabarakallah Rakan-rakan kita ni semuanya mestilah yang kita memastikan bahawa kita bertemu dan kita berpisahkan dengan Allah. Kerana itu kan jaminan bahawa orang yeah. yang bertemu dan berpisahkan dengan Allah. Maka Allah Ta'ala memberikan bahawa syurga untuk dia. Mm. Uh, dia bertemu dan berpisah. Dia bertemu ni contoh saya bertemu dengan tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Taala, dengan adik-adik abang-abang kakak dengan adik hakim. Yeah bertemu kerana Allah Subhanahuwataala ini semua jodoh dan rezeki daripada Betul. Allah Subhanahuwataala dan insyaallah tabarakallah dan itu memberikan kepada kita keadaan dan apakah tanggungjawab kita ustaz tanggungjawab dalam persahabatan ini masyaallah tabarakallah merujuk kepada yang pertama sekali adalah development human development macam yeah. mana kita dapat membantu perkembangan rakan-rakan kita uh, tidak ada kita rasa dalam keadaan iri hati kepada teman-teman kita, mendoakan mm. mereka sebenarnya. Dalam soal rezeki ni, Allah agih tu adil sebenarnya. Allah agih tu adil sangat. Yeah. Dan sebenarnya dunia ni dia kecil je. Mm. Dia tak besar pun, dia tak penting pun. Dan masyarakat Allah, Allah agih ni baik untuk kita semua. Apa yeah. yang Allah bagi ni baik untuk kita. Mm. Kena yakin je. Mm. Kena yakin, kena percaya, Ya Allah, Ya Tuhan ku. Kadang-kadang hati aku ni rasa... Sedih ya Allah. Uh -uh. Sepi. Kawan aku dah kahwin. Kawan uh -huh. aku dah ada anak. Kawan uh -huh. aku dah ada kereta. Kawan aku dah ada rumah uh -huh. ya Allah. Kawan aku dah dapat jawatan tetap ya Allah. Uh -huh. Ya Allah kawan aku tengok hebat dah ada naik dahsyat. Aku tak ada ya Allah. Uh -huh. Sabar saudara. Sabar. Tak apa. Tak uh -huh. apa. Sebab kita ni mempunyai tempoh perjalanan masing-masing. Uh -huh. Kita tak berlumba dengan orang lain. Dan orang lain tak lebih baik daripada kita Hanya kerana dia ada kereta dan dia ada rumah Dia tak hmm. jadi baik daripada hmm. kita Hanya kerana dia dah kahwin Hanya kerana dia dah dapat anak Hanya kerana keluarga dia tenteram Kalau kita berkecamuk Dia tak jadi lebih baik daripada kita hmm. Kerana yang menjadi keseluruhan itu lebih baik adalah Takwa di sisi Allah SWT Itu je nilai hmm. kita Jadi tanggungjawab kita adalah Memastikan rakan-rakan ini pun senang hati dengan kita yeah. uh, uh, Kawal kalau mungkin terjadi rasa Tercetus rasa iri hati Kawal perkataan tersebut sederhana pada perkataan sederhana pada pakaian sederhana pada perwatakan itulah tanggungjawab kita untuk memastikan bahawa tidak ada perbezaan dan. Perbedaan itu pasti ada, tetapi ya. jangan diketengahkan dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan kita. Baik, jadi kita hari ini kalau nak disayangi ramai, bila bercakap lemah-lembut, bila bergaul sopan santun ya. Betul. Sopan santun, hmm, nah, gitu ha, lagunya. Baik, kita nak teruskan uh, soalan yang seterusnya dari Nurul Hidayah Saifuddin. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Waalaikumsalam. Salam Aidilfitri. Terima kasih. Bolehkah kita memberitahu kita menyayangi pada orang yang sudah meninggal ketika menziarahi kuburnya. Bagaimana cara meluahkan dan melepaskan rasa kasih sayang pada mereka yang sudah meninggal? Sekian, terima kasih. Terima kasih juga kepada Nurul Hidayah atas soalan. Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa salam pertanyaan berkenaan tentang bagaimana keberadaan untuk kita menghadapi dan berjumpa dengan orang yang MasyaAllah Allah tabarakallah telah pun uh, meninggal dunia dan mereka kita nak doakan, kita nak cakap kepada dia bahawa keadaan itu adalah keadaan yang sangat penting untuk kita. Mm -hmm. Baik, perkara pertama sekali adalah bila kita jumpa uh, mereka di dalam alam kubur itu, kita sebut dengan lafaz salam, kita memberi salam kepada mereka dengan lafaz assalamualaikum diyar minal mu'minina awal muslimin. Uh, salam sejahtera kepada kamu yeah. penghuni kubur di kalangan orang beriman di kalangan orang Islam mm -hmm. uh, wa inna insyaallahu bikum lahiqun insyaallah nanti tak lama aku pun akan mengikuti kamu masyaallah yeah. barakallah dan doa pula uh, kepada Allah Subhanahu taala asalullah halana walakum afiyah dan aku berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu taala memberikan kepada aku dan kamu itu keadaan keafiatan yeah. Dia sebenarnya bila orang tua-tua kata, Ustaz, bahawa kalau saya meratap, kalau saya menangis, membentak-bentak, Ustaz, apa keadaannya? Biasanya orang tua-tua kata, dia kata, sakit dia dekat sana, terbeban hmm. dia dekat sana. Sebenarnya itu bukan hanya kata orang tua-tua, punya riwayat itu, punya Insya hadis Allah. itu. Bahawa apabila kita membentak-bentak, apabila hmm. kita menyatakan kekecewaan di dalam... Uh, ketika mana kita di kuburan, yeah. keadaan tersebut akan menyebabkan uh, pertanyaan dan keadaan itu akan menyebabkan tak seronok kepada almarhum almarhumah yang sedang menghadapi urusan mereka di dalam alam kubur tersebut. Hmm. Dan pastinya para penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Ketika mana kita datang kepada alam kubur ataupun yeah. datang kepada tanah perkuburan Macam mm. mana ustaz saya nak nyatakan keberadaan yeah. saya Macam mana agaknya saya nak uh, uh, apa memberikan rasa dan meluahkan perasaan saya mm. Yang pertama sekali kata-kata cinta bagi orang yang pergi zarah kubur ini adalah dengan melafazkan bacaan-bacaan suci ayat Al-Quran Imam Syafi'i menyatakan bahawa bacaan orang yang hidup kepada orang meninggal dunia itu tidak akan sampai, kata Imam Syafi'i, hmm. kecuali disebutkan namanya. Hmm. Kecuali dikhususkan orangnya. Hmm. Dan kita juga kena bersangka baik dengan umat Islam. Yeah. Dia sebenarnya kalau kita ziarah kubur ni, lebih baik kita berdiri, tak kita duduk. Hmm. Tak kita duduk. Tapi kalau kita nak baca yasin yeah. Bati yasin dekat situ maka tak jadi larangan untuk kita duduk mm -hmm. kalau orang kata ustaz kalau saya duduk dekat kubur apa hukumnya ustaz masya-Allah tabarakallah dia tak dia tak sama mm -hmm. kalau kita makan di kubur hukum dia makruh yeah. makan di kubur <laughs> kau banyak tempat lain kau boleh makan kubur juga nak <laughs> makan masya-Allah tabarakallah dia kata biar dia orang tengok saya ustaz dia kata biar dia orang tahu betapa sedapnya makanan saya masya-Allah tabarakallah ya makruh dan yang terbaik di kubur ni kita berdiri sebenarnya. Ah hmm. ya uh, masyaallah tabarakallah. Tapi kalau dia nak duduk. Yeah. Sebab bacaannya panjang, tambah pula dia uzur, dia tak boleh nak lama maka hmm. tak ada larangan pun kalau dia nak duduk dekat situ. Kalau duduk lama dekat kubur, dia berdoa di sana itu juga tak bawa maksud dia menyembah kubur. Hmm. Kita kena sangka baik kepada rakan-rakan kita. Yeah. Sebab kadang-kadang bila kita tengok orang zara kubur, kita kata oh ini menyembah kubur. Mudah sangat tu. Hmm. Sebab uh, kalau kita kata orang itu menyembah kubur ataupun kubur Yun maka sebenarnya kita dalam masa sama mensyirikkan dia mm -hmm. mengkafirkan dia Masya Allah. jadi bila kita pergi ke kuburan perkara pertama adalah kita beri salam kepada mm -hmm. dia kita mendoakan dia melafazkan bacaan kepada dia yang keempat dalam hadis sahih bukhari ya yeah. nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih ketika mana teringatkan kepada siti khadijah zabahasyata mm -hmm. maka nabi menyembelih seekor kambing mm -hmm. maka apa yang nabi buat Maka nabi pergi memberikan kepada saudara ikh Khadijah. Yeah. Nabi buat hantarkan makanan kepada rakan-rakan Siti Khadijah dalam Sahih Bukhari. Dan hmm. dalam Sahih Bukhari inilah menjadi dalil kenapa orang Melayu bila mana ada orang meninggal dia buat majlis beri orang makan. Hmm. Sebab Nabi dalam Sahih Bukhari apabila kematian Khadijah maka Nabi memotong dan menyembelih seekor kambing. Nabi hmm. bila Nabi teringat tau. Bila hmm. Nabi teringat Nabi sembelih seekor kambing maka nabi akan berikan kepada rakan-rakan Khadijah. Jadi apa bahasa cinta yang kita boleh buat kepada hmm. orang yang dah meninggal dunia dengan mendoakan mereka, hmm. hantarkan bacaan kepada mereka, doa kepada Allah Taala yeah. ya Allah ku rindu dengan mak aku ya Allah. Hmm. Karena orang yang dah hilang mak ngan ayah ni hmm. uh, masya-Allah tabarakallah dia adalah satu rindu yang tak ada penghujung dah Rindu yang tak bertepian, yang tak ada kesudahan masya-Allah tabarakallah. Jadi itu keadaan dia. dan hmm. yang keempat adalah bersedekah atas nama mayat, hmm. dan atas nama jenazah dan para ulama sepakat bahawa bersedekah atas nama mayat itu adalah diizinkan dalam hmm. agama ini. Baik. Jadi antara perbuatan kita kepada mereka yang sudah meninggal dunia ialah sedekahkan bacaan al-Quran mudah-mudahan mereka senang dan bahagia Amin. di alam sana insya-Allah baik kita nak bertahmid seketika jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru buah jambu di bawah tangga, buah kelapa di hujung desa. Sayang Allah membawa ke syurga, redha Allah menjauhkan neraka. Masih lagi bersama dengan kami dalam talak ustaz, biar tahu jangan keliru, kita membahaskan topik sayang kerana Allah. Bila sebut tentang topik sayang kerana Allah, saya sempat uh, menjenguk soalan yang ditanyakan oleh sahabat kita, menarik soalan beliau, ayuh kita lihat bersama. Fadli Mat Shah bertanya, Assalamualaikum Ustaz Dai dan semua kru tanyalah Ustaz. Waalaikumsalam. Soalan saya, Bagaimanakah untuk mendapatkan istiqamah dan keredoan Allah... ...bahawa sayang tersebut hanya kerana Allah, yakni ikhlas... ...dan bukan kerana harta, pangkat dan segalanya? Dan apakah had sayang tersebut supaya tidak melampaui batas? Mohon pencerahan, terima kasih. Hashtag biar tahu, jangan keliru. Oh, serentak eh. Masya Allah. Silakan Ustaz. Baik, yang pertama sekali... ...ketika mana kita berbicara tentang uh, keberadaan istiqomah untuk mendorong kepada mendapatkan kerajaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yeah. Para penonton yang budiman masya-Allah tabarakallah, istiqomah ni uh, pendirian ataupun pembangunan, konsistensi mm. ketika mana dia meletakkan uh, wirid dia, meletakkan setiap daripada halu tuju dia, hadaf dia adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. Dan uh, ketika mana dia mengekalkan proses itu al-istiqamah khair min alfun karamah. Yeah. Disebutkan bahawa istiqamah itu adalah lebih baik, lebih bagus daripada hmm. kita ada seribu karamah. Masya-Allah. Ha? Uh, saya tak tahu mungkin dan Hakim ada lebih daripada <laughs> ribuan karamah. Masya-Allah tabarakallah. Okay. Tapi apa yang kita boleh kongsikan di sini masya-Allah tabarakallah adalah untuk mendapatkan istiqamah ini hmm dia termasuk daripada rezeki yang mesti dimintakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia dalam perbincangan rezeki wahbi dan rezeki kasbi iaitu rezeki yang mesti dituntut mm -hmm. dan diminta supaya Allah Taala kurniakan kepada kita yeah. dan bukan itu sahaja ketika mana kita menyebut sayang dan ketika mana kita menyatakan ustaz apakah had sayang saya kepada yeah. dia dia sebenarnya masya-Allah tabarakallah dalam hidup ataupun dalam kita mencintai seseorang ni Nilai cinta kita kepada dia itu adalah kerana lafaz tauhid yang hmm. dia ada. Uh, lafaz tauhid yang dia punya. Yeah. Ada orang kata, Ustaz, kalau dia ada kalimah Allah, mm. dia ada lafaz tauhid, yeah. tapi dia buat maksiat, Ustaz. Mana yang lebih mulia? Orang yang bukan Islam yang tidak ada akidah hmm -mm. tetapi orang Islam yang ada akidah tapi buat kejahatan. Manakah yang lebih mulia? Itu masih mulia orang Islam tapi masih buat jahat. Yeah. Kenapa? Kerana dia ada Allah. Betul. Kerana MasyaAllah, allah tabarakallah dunia ni dia tak mengubah dia walaupun dia jahat macam mana selagi mana dia ada Allah, dia mulia, dia hmm. mulia. Tetapi kehinaan atau perbuatan terkutuknya itu boleh menyebabkan dia akan hilang apa yang dia patut dapat sebab hmm. dia tak amanah dengan keadaan itu. Yeah. Jadi apa yang saya nak sebutkan di sini masya-Allah tabarakallah istiqamah khair min alfun karamah kerana orang yang dapat istiqamah itu adalah jauh lebih besar dan jauh lebih faedah daripada daripada seribu keramat yang dia punya. Dan masya-Allah tabarakallah had dalam kita mencintai seseorang, hmm. had dalam kita mengasihi seorang lain adalah jangan sampai kita membawa dia ketika mana kita bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala dan masyaallah tabarakallah apatah lagi kalau kita wirid lepas itu kita teringat kepada orang yang kita cinta hmm. wirid teringat anak wirid zikir teringatkan isteri yeah. masyaallah tabarakallah walaupun otak melayang memanglah kata al-imam ibnu attailah As-Sakandari dalam kitabnya al-hikam ya yeah. dia kata bahawa kalaupun walaupun tengah wirid otaknya melayang itu insyaallah masih diterima oleh Allah Subhanahu yeah. wa taala Ha, cumanya jangan sampai ketika mana kita memikirkan Allah hati kita sedang membesarkan dunia. Jadi para penonton yang dimulakan oleh Allah swt, tuntun diri kita, jaga iman kita dan perkasakan martabat kita. Ya yeah, betul. Kalau boleh ketika mana kita beribadat kepada Allah contoh solat jangan hadirkan rasa cinta dunia itu dalam solat kita. Baik. Laila Dilarosa menarik soalan beliau. Assalamualaikum ustaz dan dai yang dihormati. Waalaikumsalam. Adakah saling mencintai kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu besar pahalanya apatah lagi bila saling berpesan-pesan dengan kebenaran dan kesabaran. Apakah batas-batas yang perlu dijaga bila mencintai seseorang kerana Allah agar tidak membawa kepada terlalu taksub sehingga lupa bahawa cinta yang paling hakiki ialah cinta kepada Allah dan juga Rasul. Mohon pencerahan, terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Allahu Akbar. Baik. Perkara pertama adalah Allah Ta'ala nyatakan dalam Al-Quran. A'udzubillahim syaitun al-rajim. Illa alladhina amanu wa'amilu salihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bil sabr sebutkan kepada kita bahawa dan uh, kecuali orang-orang yang beriman kepada yeah. Allah Subhanahu wa taala dia beramal dengan soleh dia berpesan dengan kebenaran dia berpesan dengan kesabaran. Uh -huh. Jadi saya nak beritahu kepada para penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala rakan-rakan kita semua bahawa kita ni semua kan sayang Allah taala. Kita semua ni kan cintakan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita kena memastikan bahawa kita selalu nasihat dalam soal kebenaran dan kita sabar dengan nasihat yang kita berikan itu. Kita kena faham tau. Mm -hmm. uh, sayang kerana Allah ni, uh, ucapan kita tak boleh mengubah manusia. Pergilah mm -hmm. nasihat dia supaya dia jadi manusia baik tak. Mm -hmm. Ucapan kamu tak mengubah pun manusia. Yang mengubah manusia itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu dakwah, orang tak ikut dakwah kamu, orang kecam kamu tak apa. Sebab <laughs> masya-Allah tabarakallah, bukan dakwah kamu yang mengubah manusia. Yang mengubah manusia itu adalah Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Masakan dakwah Rasulullah sendiri yang sangat mulia itu tidak mengubah keberadaan Abu Jahal saudara, mm -hmm. tidak mengubah keberadaan Abu Lahab. Bahkan perjuangan Nabi Musa alaihissalatu wassalam juga tidak mengubah status kafirnya Firaun. Mm -hmm. Masakan kita, Ustaz Syahda teguh anak saya, anak saya masih lawan perintah Allah. Mm -hmm. Ustaz saya dah tegur menantu saya Menantu saya tak Eh masakan itu hmm. dakwah Nabi juga tidak mengubah hmm. Keberadaan bapa saudaranya hmm -mm. Ya kan Dan masya Allah tabarakallah kerana ucapan kita itu tidak bisa mengubah manusia kerana yang mampu untuk menjadikan manusia jauh dan jatuh berubah terdetik untuk jadi lebih baik itu hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok pada hari ini yeah. banyak di kalangan umat Islam kita sangat teruk pecah belahnya MasyaAllah. Mm. tabarakallah. Dan uh, kita kadang-kadang menyanggahi antara satu sama lain dengan bahasa yang keras mm. dan kita berkasar dengan manusia MasyaAllah. tabarakallah. Contoh dalam bab khilafiah, perbezaan pandangan. Emm yeah. um, kalau kita mungkin tak terima masya-Allah tabarakallah pandangan daripada ulama-ulama dalam mazhab mm -hmm. dia kata ini pandangan mazhab Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, pandangan Imam Maiki, pandangan Imam uh, Hanafi masya-Allah tabarakallah dia kata ustaz kita ni Malaysia uh, tapi kata dia mazhab Syafi'i tapi tak ikut pun sepenuhnya mazhab Imam Syafi'i orang mm -hmm. mula kritik cara mm -hmm. pengamalan Islam dekat Malaysia ni mm -hmm. memang betul seperti contoh dalam bab zakat kan yeah. zakat dalam mazhab Syafi'i kita hantar guna beras sepatutnya mm -hmm. tapi baru-baru ni kita Bayar zakat fitrah guna ringgit. Duit, betul. Ada orang kata ini sebenarnya Malaysia bukan syafi'i Kenapa hmm. dia bayar uh, tak pakai beras? Saya bagi tahu itu bukti bahawa ulama kita terbuka. Hmm. Sebenarnya cara uh, ulama dan mufti mengeluarkan hukum itu keberadaan dia. Hmm. Jadi kita mengikuti dulu pandangan mazhab imam syafi'i Lepas itu pandangan empat mazhab lain. Yeah. Lepas itu pandangan ulama yang luar lain. Hmm. Jadi jangan sampai uh, umat Islam disibukkan dengan masalah khilafiah yang pastinya itu sehingga menyebabkan kita bersengketa, mengkafirkan tabdiah dan dalam keadaan itu menghukum ataupun melabel-label orang antara satu sama lain kerana perbuatan label-label hmm. ini akan menjadikan umat Islam tak kuat pun dan mudah-mudahan masya-Allah tabarakallah kita sayang kerana Allah ini kita cerminkan dengan perwatakan dengan kecintaan kita kita bekerja keras untuk menyelamatkan generasi yang akan datang kerja saya kerja Dai Hakim hmm. kerja para penonton untuk kita memastikan generasi yang akan datang selamat kerana sekarang ini kepimpinan berada pada tangan saudara kepimpinan berada pada tangan penonton apa yang kalian boleh tanamkan jasa untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fikirkan dan renungkan susunkan mudah-mudahan barakah Baik kita daripada tadi kita sibuk membicarakan sayang kepada ibu ayah, sayang kepada anak, sayang kepada rakan sekerja. Kita lupa membahaskan tentang sayang kepada makhluk lain Allahu seperti Akbar. binatang, haiwan dan juga tumbuhan yang ditanyakan oleh sahabat kita Al-Ali Ali. Assalamualaikum Ustaz dan da'i yang dihormati. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Bolehkah Muhammad kita Allah. menyayangi makhluk lain seperti haiwan dan tumbuhan kerana Allah SWT? Subhanahu Wa Taala. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu Jangan keliru Masya Allah Tawarakullah Dan yakin ada membela apa-apa Kucing Ustaz Kucing Alhamdulillah <laughs> Saya takut jawab saka tadi <laughs> ya. Jangan Allah <usas>. <laughs> Kucing lah kan Masya Allah Tawarakullah Gura-gura di pagi hari Betul ya. <laughs> uh, Subhanallah Tawarakullah Ramai orang kata Ustaz uh, Rasulullah suka kucing kan Sebenarnya yeah. memanglah Rasulullah suka kucing hmm. Tapi kalau nak kata Membela kucing ni Sebenarnya amalan uh, Sayyidina Abu Hurairah Dia memang amalan Sayyidina Abu yeah. Hurairah dan memang memang ada banyak kisah yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu berlembut dengan haiwan yang banyak. Mm -hmm. Masya-Allah tabarakallah. Kalau macam saya saya lebih suka bida, apa bela singa Oh singa <laughs> eh. Masya-Allah tabarakallah. <laughs> dan tak <contohlah>, contoh lah <laughs> yeah. contoh. Dan cuma dalam Al-Quran sebutkan kepada kita Masya-Allah tabarakallah dalam keadaan sangat jelas. A'udzubillahi <laughs> minasyaitanirrajim wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. ...sadaqallahul a'lin al-azim. Kata Quran... ...dan janganlah kamu... ...buat kerosakan... ...dekat atas bumi Allah ni... ...setelah mana Allah dah sediakan... Hmm. ...semua perkara yang boleh bawa... ...kebaikan kepada kamu. Yeah. Uh, tanah... ...mesti dipelihara saudara Kerana kat Malaysia ni... Hmm. ...kat dunia ni... ...tanah adalah satu sumber yang uh, tidak ada gantinya. Betul. Tidak ada gantinya. Mm -hmm. Kalau contoh telaga ataupun cari gali minyak kita habis. Bagi mm -hmm. okay, contoh hari ini kita fokus kepada Benteng Petinggi Ali ha. uh, di uh, sekitar Borneo mm -hmm. ya yang menjadi perebutan di mm -hmm. antara keraja apa kerajaan Cina dah hantar banyak kapal dari dekat mm -hmm. situ. Dan masya-Allah tabarakallah eh uh, katalah ustaz kita mungkin mm -hmm. tak ada ni mungkin ada yang lain yang baru contoh ya. kalau kita tengok Brunei banyak dia jumpa setelah ya. mana dia menyatakan prinsip dia dan negara-negara ya. lain jumpa gas asli Turki dan sebagainya ya. minyak kadang-kadang biji timah ya. emas kadang-kadang bila tempat ni habis dia ganti tempat lain tapi tanah ni tak ada ganti setuju kalau semua orang dah pergi buat bangunan, <laughs> masya-Allah tabarakallah <laughs> habis dah tanah Betul. kat dunia ni. Hmm. Sebab itu negara-negara Arab, mereka import tanah daripada negara asing untuk Masya masuk Allah. dalam negara mereka. Saya nak beritahu betapa tanah ni sumber kita. Hmm. Termasuklah sungai kita, masya-Allah tabarakallah, hmm. termasuklah suhu yang berada pada hari ini. Hmm. Hari ini kita sedih. Hmm. Apa yang berlaku rakan-rakan kita di Kelantan ada 6 uh, kawasan yang telah pun berada pada tahap 1 menyatakan bahawa cuaca hari ini sangat berat. Uh, kita ada implikasi apa yang berlaku di Thailand kemarin apabila hmm. cuaca sangat panas hmm. memang kita kata suhu kepanasan itu masyaallah Allah memang sekitar 39 ke 40 tapi habu itu lebih kurang 54 darjah hmm. Celsius habu hmm. itu masyaallah hmm. sehingga tercetusnya strok haba apa yang berlaku mengecil hati mereka. Allah yeah. Allah Muhammad organ-organ dalaman ni kecil. Sebab hmm. itu saya bagi tahu terutamanya rakan-rakan kita sehingga dibincangkan di pihak Kementerian Pendidikan sama hmm. ada nak sambung cuti ke tidak ni satu hmm. Selasa Rabu ni. Hmm. Jadi saya nak bagi tahu kepada para penonton yang dimuliakan oleh Allah Taala. Kita kena bekerjasama untuk memastikan alam ini selamat. Hmm. Tolonglah kepada pengusaha perindustrian hmm. jangan buang merata tempat racun-racun hmm. ataupun sisa-sisa hmm. proses perkilangan itu. Tolong jaga alam sekitar ini. Begitu juga dengan haiwan yang kita ada, hmm. contoh uh, harimau malaya. Dulu kita oh. ada harimau uh, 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 pelbagai jenis lagi yang lain, yeah. juga dah habis kan, MasyaAllah. Jadi, jaga alam ini, susun alam ini, pelihara flora dan fauna ini. Hmm -hmm. Jangan kita ambil sesuatu yang bukan hak kita, MasyaAllah. Pembalakan juga jaga, MasyaAllah. Ya, cuba untuk buat sedaya mungkin mm -mm. Uh, Kemarin saya ke Pahang mm. uh, Di sana mereka buat konsep Satu rakyat negeri Pahang mm. Satu pokok, satu pokok Allah. Masya Allah Satu pokok Masya Allah Lepas tu dah saya tengok banyak pokok <laughs> kat sana Masya <laughs> Allah Jadi uh, mm. Dah saya tengok lagi Pelbagai keadaan yang lain Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kita Jaga hmm. alam ini Jangan rosakkan ianya Ini anugerah Allah Climate change Ataupun kiamat yeah. cuaca Yang mungkin akan berlaku tak lama lagi membuktikan bahawa tangan manusia yang merosakkan alam ini. Betul. Tapi bagi saya Ustaz kalau satu pokok tak cukup untuk isi kita. Tak cukup Kena eh? berpokok-pokok. Berpokok-pokok. <laughs> Baik kita pun sudah berada di penghujung rancangan, sedikit doa ringkas sebagai penutup Ustaz. Tafadhal. lana wa liwalidina warhamhuma kama Amin. Allahumma bil aqidah ahli sunnah wal jamaah. Amin. yassir tu'assir. khair alamin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada ustaz yang sudi bersama dengan kita pagi ini. Teruskan menonton tayangan ustaz pada esok pagi bersama dengan sahabat saya Dai Azrin dan juga panelnya Ustaz Mustafa Muhammad Suki bawah topik fiqh iaitu fik jalan raya bermula 6.50 pagi. Akhir kata, senyum nampak gigi ada rezeki kita senyum. berjumpa lagi. lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.